akan tanya, Ustadz, kalau mau berjemaah ini, manakah jemaah yang paling afdal? Adakah jemaah yang bilangannya ramai ataupun jemaah yang bilangannya sedikit? Jawabannya ikut keadaan. Ada keadaan itu bilangan jemaah yang ramai lebih afdal daripada yang sedikit. Tapi ada beberapa keadaan bilangan jemaah yang sedikit lebih afdal daripada yang ramai. Maka kita tidak payah bincanglah keadaan yang menyebutkan bilangan jemaah yang ramai lebih afdal daripada sedikit. Yang kita mau bincangkan yaitu bilangan jemaah yang sedikit lebih afdal daripada yang ramai bila berlaku beberapa keadaan seperti ini. Yang pertama, lagi afdal orang itu berjemaah sedikit daripada yang ramai apabila imam jemaah yang ramai itu, yang memimpin solat itu orang yang ahli bid'ah. Ahli bid'ah ini siapa dia, Ustaz? Seperti contoh mereka yang tidak sealiran dengan kita, seperti kaum-kaum Mu'tazilah. Contoh, dari sini tiada lah. Ini tiada lah. Jadi steady lah kita. Bid'ah. Nah, kalau dia Wahabi, Ustaz, boleh? Ya boleh, itu tidak ada masalah. Sama juga tuh. Itu Mu'tazilah itu terlampau jauh dari kita. Kemudian yang kedua, nih kita kena paham yang ini. Apabila imam jemaah yang ramai itu seorang yang beriktikad sunat sebahagian daripada perkara-perkara yang wajib dalam mazhab kita. Seperti contoh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Seperti contoh imam kita tuh Imam Maliki, bermazhab Maliki. Kita pula di Tuhuk ini bermazhab Syafi'i. Imam Maliki dalam bab membaca suratul Fatihah, itu kita sudah habis bahkan, jangan pula lupa. Kita ini dalam bab membaca suratul Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim itu ayat Fatihah kan? Wajib kan? Anda baca batal sembahyang, betul kan? Betul kan? Anda baca batal sembahyang. Tapi pada sisi mazhab Maliki tidak masalah. Mazhab Maliki angkat takbir Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tidak baca bismillah, tidak batal dalam mazhab dia. Kenapa? Karena mereka mengatakan bismillah itu hanyalah bismillah yang biasa seperti bacaan di awal-awal surah, sunat saja dia bilang. Dia bukanlah ayat daripada suratul Fatihah. Maka membacanya sunat. Adapun ayat yang pertama adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Maka kalau imam yang begitu, itu dia kata tadi, apabila imam jemaah yang ramai seorang yang beriktikad sunat sebahagian daripada perkara-perkara wajib pada mazhab kita, maka kita boleh buat jemaah walaupun bilangannya sedikit afdal. Kenapa? Karena imam itu lebih menapati mazhab kita. Kemudian yang ketiga, apabila imam jemaah yang sedikit segera sholat pada awal waktu, maka sholat bersamanya lebih afdol. Ini selalu saya bagi contoh sembahyang maghrib. Sembahyang maghrib ini diantara waktu yang paling pendek. Maka imam kita ni pula selalu di kampung-kampung ni memang jenis suka menunggu orang. Mungkin pada ketika kita tidak kalang kabut, bolehlah kita tunggu. Dan kita tunggu tu untuk meramaikan jemaah. Tapi manalah tahu tiba-tiba sampai satu masa imam kita ni tidak boleh menunggu. Kenapa? Imam kita ada urusan lain. Selalu kita sembahyang maghrib, contoh kalau kita tunggu-tunggu jam 7 Ustaz, baru kami sembahyang maghrib, tidak ada masalah ya, jam 7. Kenapa? Karena kalau jam 7 semua orang sudah pulang Ustaz, penuh masjid kami, dia bilang. Ramai kami, dia bilang. Tidak apalah. Tapi mana tahu tiba-tiba hari itu imam tidak sampai dia jam 7. Masuk maghrib pukul 6.30, bilangnya 6.40 sembahyang lah kita. Jadi jemaah yang lain pun tanya, kenapa? Ini hari kita tidak menunggu. Kalang kabut bilangnya mau piting umat kilau, bilangnya. Imam kita mau piting umat kilau. Maka waktu itu kita sembahyang hanya 45 orang. Kalau yang jam 7 nanti 4.500 orang. Tapi kita sembahyang di awal waktu bersama imam itu tadi, maka itu lagi afdal. Itu contoh. Kemudian
Yang keempat, apabila jemaah yang sedikit di tempat yang tidak syubhah. Nah, itu kita tadi yang hukum haram itu. Masjid ini, bukan masjid ini contoh. Masjid ini didirikan di tempat tanah yang dicuri, yang dirampas. Maka ramai orang bersembahyang di sini, tapi kita tahu hukumnya haram, walaupun sembahyangnya sah, kita tidak mau, maka kita sembahyang mungkin di surau ulama. Di surau ulama kita, Ustaz, 2-3 orang ya kami sembahyang. Tapi tanahnya tuh memang diwakafkan, maka yang tuh lebih afdal daripada yang di sini. Maka yang kelima, yang terakhir. Nah, yang terakhir tadi, apabila jemaah sedikit di tempat yang tidak syubhah, itu lebih baik sembahyang sedikit daripada yang ramai. Kemudian kita nih sembahyang sedikit lebih baik daripada ramai apabila jemaah yang sedikit itu sembahyang di masjid, manakala yang ramai-ramai itu sembahyang bukan di masjid, seperti contoh di rumah. Kan kita begitu. Bila ada kenduri tahlil di rumah, no pono orang sembahyang. Di masjid tinggal imam sama siap. Jadi kita yang di Kenduri itu pun berbangga. Ramai kami tadi Ustadz di Kenduri, afdol masjid 2 orang saya bilangnya. Enggak, yang 2 orang di masjid tuh yang afdol. Kita yang 200 di Kenduri itu enggak. Enggak. Nah, jadi itu kelebihan dia. Itu karena paham tuh. Nah, sebab itu kita selalu nasihatkan kalau mau buat kenduri buat di masjid itu saja supaya senang, mudah. Nah, maka selesai. Itu beberapa perkara yang terkait dalam bab sembahyang jemaah, yang mana kadang-kadang sembahyang jemaah yang sedikit itu lebih afdal daripada yang ramai.